Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam sabda baginda, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihat. Faman ittaqa syubahat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Perkara yang halal itu dah jelas. Perkara yang haram itu pun dah jelas. Tetapi di antara perkara yang halal dan haram itu adalah perkara syubhah. Sesiapa yang rasa ragu dengan perkara syubhah itu, dia eloklah tinggalkannya. Dan maka dia akan dapat mensucikan nilai maruahnya dan nilai agamanya. Sehari dua ini kita kononnya digembar-gemburkan ataupun beritakan tentang isu daging katel. Daging ini seandainya benar sumbernya haram, maka haram. Kita sebagai seorang Muslim yang sensitif dengan haram halal, jangan ambil. Jangan kita ambil perkara itu dan jangan kita jual. Tetapi seandainya kita tidak tahu betul tak barang itu haram, hanya dakwa-dakwi, hanya diisukan, mungkin dia jadi perkara syubhah. Maknanya meragukan. Seandainya syubhah, sebagai seorang Muslim juga, eloklah kita tinggalkan dahulu. Tak perlu kita ambil. Tapi seandainya benda itu kita tahu fitnah, sedangkan dia itu asalnya adalah halal, sumbernya halal, binatang yang disembelih dengan cara Islam, binatang pun binatang yang dibenarkan oleh Islam makan, maka halal, kita boleh ambil. Jadinya seandainya ada yang mendakwakan benda itu tidak sumber yang halal ataupun binatang yang bukan diizinkan oleh agama kita makan, kita kena buktikan dengan waktu yang segera, dengan masa yang cepat. Dan ini bukan perkara yang untuk diglamourkan, nak main-main seronok, nak siapa ke depan, siapa dulu, siapa kemudian. Ini adalah tanggungjawab kita. Sebab setiap darah daging yang sumbernya daripada sumber yang haram, kita masukkan dalam tubuh kita, fannaru aula bih, maka orang ni adalah layak duduk di dalam api neraka. Amaran daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sidang pendengar yang saya hormati sekalian, perkara ini kita ambil tindakan dan ambil langkah yang seperti mana saya sebutkan tadi. Kalau kita yakin dia haram, maka tak usahlah ambil. Tak payah kita tunggu orang ini, orang itu menentukan. Tapi kalau kita yakin dia halal, silakan. Dan kalau syubhah, lebih baik kita tinggalkan dahulu. Dan kalau kita nak menentukan benda itu halal dan haram, kita ada pihak berwajib. Kita ada pihak berkuasa, maka pihak berkuasa ini mesti jangan berpelut tubuh, bangkit dengan segera, cepatkan memberikan kenyataan dia sama ada sumber yang halal ataupun sumber yang haram. Lepas itu kita selamat, insya-Allah. Kita tidak ada isu lagi. Ada orang yang minta saya nasihatkan bagaimana kepada penjual dan pembekal. Begitu juga sama. Orang yang menjual, kalau dia Muslim, kalau dia orang Islam, tokek kedai tu, dia jangan jual lah benda yang haram. Kalau dia tahu benda itu haram. Tapi kalau dia tahu benda itu halal, dia berhak untuk menjualnya. Tidak ada siapa boleh melarangnya. Kalau benda itu syubhah, tak payahlah jual dulu. Kita carilah benda-benda yang halal. Banyak lagi kita nak jual. Tak payahlah kita campurkan dengan benda-benda yang haram. Itu saja. Ada yang ketiga soalannya, bagaimana pula penguatkuasaan daripada kerajaan? Kerajaan kita ada dua.
Yang pertama kerajaan pusat, yang kedua kerajaan federal negeri. Benda yang berkaitan dengan apa urusan jual beli itu yang tentukan oleh kerajaan pusat, maka kerajaan negeri terpaksa mengikut susunan atur yang telah ditentukan oleh kerajaan negeri. Contohnya berkaitan dengan import ekspor, berkaitan dengan barangan daripada luar negara, berkaitan dengan barangan yang bersifat international antarabangsa, maka ini duduk di bawah bidang kuasa custom, duduk di bawah bidang kuasa KPD, NKK, duduk di bidang kuasa JAKIM. Mereka ini harus buat kombinasi bersepadu untuk memberikan keselesaan dan keyakinan kepada kita semua orang Islam di seluruh Malaysia. Jadi saya yakin sudah tentu pihak JAKIM, pihak custom, pihak KPD, NKK telah berusaha ke arah yang sepatut dan sewajarnya. Kita bukan nak kata tunggu dan lihat, cuma kita yakin dalam masa yang singkat mereka akan memberikan pandangan dan lontaran fakta untuk kita guna pakai bersama. Dan kerajaan negeri sudah tentu akan meneliti fakta-fakta itu untuk kita kembangkan dan sampaikan kepada rakyat di negeri Pahang Darul Ma'amur. Mudah-mudahan dengan sedikit penjelasan ringkas ini mampu memberi manfaat dan juga memberi kepuasan kepada kita semua, iaitu nak mengabarkan dalam konteks agama kita Islam pada diri kita, kesedaran diri kita, saksiah kita. Selesailah masalah tu. Jangan tanya apa orang, tanya kita ni nak atau tak nak. Kalau halal silakan, kalau haram jangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.